Richard Chin dipinjamkan ke klub Division 6, Dartford. Pemain warisan bawah 23 tahun Malaysia, Richard Chin menjadi tumpuan peminat bola sepak tempatan apabila beliau sudah menyertai Sport Torres Garrido dalam persediaan Piala Asia bawah 23 tahun di Qatar tahun hadapan. Sejurus pulang dari kem latihan pusat bawah 23 Malaysia, Richard Chin telah dipinjamkan oleh kelabnya Charlton Athletic ke klub Division 6 England, Dartford. Sebelum ini, Richard Chin pernah dipinjamkan kepada kelab yang sama musim lepas demi memberi lebih minit permainan kepada beliau serta kekal cergas. Pemain berusia 21 tahun itu bermain sebanyak 8 kali bersama pasukan National League South itu musim lepas dan telah membuat 2 penampilan pasukan utama untuk The Addicts musim ini. Kepulangan Richard Chin ke Dartford amat dialu-alukan oleh penyokong Dartford yang kini dalam misi untuk naik ke Division 5 National League. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.